Siapa makeup kan Adra? Awak. Saya cantik tak? Awak rasa awak cantik? Cantik macam siapa? Macam siapa? Mama mana? Toilet. Dan siapa? Banyak rasa sebab tu comel. Okay. Ada comel kan abang tu bagi ke Adra? Ha? Ada terima kasih tak? Thank you.
Ni telu dan ni kau. Ni telu dan ni kau. Telur dan I'm bad. Yeah.
Maybe I could tak peduli walaupun apa yang kau beri ku lebih
but I need